Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wabihi nasta'in ala murid dunia wal din Wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Yang saya muliakan lagi Yang saya muliakan lagi hormati Para penonton yang dikasihi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah pertama sekali kita syukur pada Allah SWT Segala puji dan syukur pada Allah yang telah menemukan kita pada saat ini di dalam ruang yang agak berbeza melalui platform online. Anda saya yakin anda sedang menyaksikan melalui wadah Facebook ataupun YouTube. Kita mohon pada Allah Swt agar Allah memberkati segala usaha kita mempermudahkan segala urusan kita dan semoga. Uh, diri kita ahli keluarga dan masyarakat semua terhindar daripada uh, penyakit dan segala kemudaratan yang ada insya-Allah ya. Dan alhamdulillah kita masih lagi boleh teruskan kuliah Isnin kita iaitu uh, kuliah Maghrib di Masjid Al-Islah di mana yang telah diamanahkan uh, pada beberapa lah dan sampai sekarang uh, pada kali ini kita pergi online kerana disebabkan uh, terdapat mungkin uh, apa, apa ni ubah suaian dalam kehidupan kita lah eh, penutupan masjid sementara akan uh, tetapi tidak menghalang daripada kita untuk bertemu dan meneruskan kuliah maghrib setiap isnin di masjid al-islah iaitu berkenaan dengan kupasan topik bimbingan mukminin kita kupaskan buku sebuah karya agung uh, daripada karangan hujjatul islam abi hamid al-ghazali rahimahullah wa lafa'na biwakum fid dharain iaitu cebisan daripada kitab agung dan ulungnya Ihya Ulumuddin dan kalau pada dua minggu lepas saya berhenti pada bab jiran eh ini hak jiran dan adab-adab berkenaan dengan jiran sebagai orang beriman kita uh, kita ulang kaji semula sedikit sebanyak tentang jiran di dalam Islam dan Islam meletakkan kedudukan jiran itu pada kedudukan yang tinggi yang mulia eh, di mana kita sebagai orang beriman uh, haruslah menjaga hak-hak jiran memuliakan jiran dan sebagainya uh, pernah satu ketika berlaku uh, di mana seorang uh, imam agung kita iaitu imam uh, al-Hanafi ya eh, imam Hanafi iaitu pengasas mazhab Hanafi uh, di mana beliau ada seorang jiran yang yang bisinglah Ha, dikatakan bising setiap malam Dia akan nyanyi uh, Nyanyi sendirian Sehinggakan jiran-jiran di sebelahnya semua ingat yang Jiran ni memang tak betul lah uh, ha, Kerana dia mengganggu ketenteraman orang Lalu Perkara ini berlarutan Hari demi hari Sampai satu ketika itu uh, Imam Hanafi tidak mendapati bahawa Orang tersebut tu Alih-alih senyap lah Jiran tu senyap dan tak ada nyanyi-nyanyi tak ada lagi Jadi dia pun mengkaji dan bertanya kepada orang rupa-rupanya jiran tersebut uh, telah masuk dalam satu lock up ataupun dalam satu penjara uh, Imam Hanafi pun tanyakanlah apa kesalahan yang dia buat uh, sebagai uh, hak jiran ke atas jiran maka uh, uh, Imam Hanafi ini merasakan bahawa ia adalah satu tanggungjawab peribadinya tanggungjawab agamanya untuk memuliakan hak jiran maka dia pun pergi ke penjara tersebut dan berusaha untuk membebaskannya sampai Alhamdulillah dia, beliau berjaya membebaskan jirannya daripada penjara lalu jiran tersebut tu katakanlah jadi Imam Hanafi pun tanya kepada jiran apa yang berlaku kepada kamu kenapa kamu nyanyi hari-hari uh, apa menyakiti hati jiran dengan suara yang kuat eh? kata adalah kerana tak ada orang yang pedulikan aku. tak ada orang indahkan aku. Saya tak berapa ingat apa exactly word bahasa Arab dia kata. Yang penting lirik dia tak ada orang nak indahkan aku. Tak ada orang nak tak ada orang nak layan aku. So dia hidup keseorangan. Maka mendengarkan hal ini Imam Imam katakan sekarang ini ada orang tak yang indahkan kamu. mulai hari ini ada orang tak dengar rintihan kamu. Maka alhamdulillah daripada hari itu rupanya dia tahu ada orang yang pedulikan dia. Daripada kisah ini kita dapati bahawa uh, Imam Ghazal Imam uh, Hanafi eh, seorang ulama yang agung tentu sekali memiliki ilmu dan memiliki kewarakan dan dia tahu dan dia yakin bahawa agama Islam ini menitik beratkan tentang aspek kewajipan uh, menjaga dan memelihara hak jiran walaupun jiran itu telah mengacau kita ataupun walaupun jiran itu orang yang jarang kita temui ataupun kita tak pernah berbual tapi dia yakin dia perlu membantu jirannya yang susah. Ha, ini semua disebabkan beberapa ayat Al-Quran dan juga daripada Sunnah bagi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang merintahkan kita untuk menjaga hak-hak jiran. ya, Saya kongsikan beberapa ayat Al-Quran terlebih dahulu. Firman Allah Subhanahu Al Wa Taala dalam Al-Quran: "A'uzu billahi min ash-shaitanir rajim. U'abdulillah wa la tu bihi shay'a. Wabil walidaini ihsana. Wabil walidaini ihsana. Wabil walidaini ihsana. Wabil walidaini ihsana. Wabil wal jaridil qurba wal jaril junbi was sahbi bil jambi. Ya, Allah al azim ini bermaksud <coughs> beribadah, sembahlah pada Allah dan jangan menyutukannya dengan apa sekalipun dan ke atas kamu hendaklah berbuat baik dan ihsan kepada kedua orang tua kamu, begitu juga kepada kaum kerabat kamu dan begitu juga kepada orang-orang uh, yatim, anak-anak yatim dan orang-orang miskin dan begitu juga kepada jiran tetangga kamu sama ada jiran tetangga kamu itu orang yang merupakan ada kerabat tali persaudaraan kamu ataupun orang yang tak ada kena mengena dengan kamu ha, begitulah di dalam al-Quran Allah dah letakkan beberapa kewajipan golongan-golongan yang perlu kita uh, menuruti ataupun kita memuliakan mereka menjaga hak mereka di antaranya ialah jiran dan jiran dalam Islam ini ada beberapa golongan lah ada beberapa golongan ada golongan yang uh, jiran itu ada beberapa kategori satu kategori ialah jiran itu dia saudara mara kita kaum kerabat kita maka kata Nabi ada dua hak untuknya satu hak kerabat iaitu hak silaturahim yang kedua adalah hak jiran ada pun golongan yang kedua atau kategori kedua ada jiran yang merupakan jiran orang Islam Uh, maaf, dia ada tiga kategori, kategori yang pertama uh, jiran itu dia saudara Islam kita, yang kedua dia dia seorang dia uh, kaum kerabat kita, iaitu ahli keluarga kita, dan yang ketiga dia jiran kita, jiran pasal dia close proximity tinggal dekat dengan kita. Uh, maka bagi gulungan ataupun kategori yang pertama ini dia ada tiga hak yang perlu kita uh, jaga hak sebagai orang Islam, hak sebagai jiran dan hak sebagai saudara silaturahim. Adapun golongan yang kedua kategori kedua ialah jiran, dia ada dua hak kerana yang pertama hak sebagai seorang Islam. Maknanya jiran kita orang Islam. Ha, tapi dia bukan orang dia bukan saudara mara kita. Jadi dia ada dua hak. First sekali ialah hak sebagai seorang Islam. Yang kedua hak sebagai jiran. Adapun kategori yang ketiga atau golongan ketiga ialah Kata Nabi, dia ini bukan saudara mara kita, dia bukan orang Islam, tapi dia orang non-Muslim. Cuma dia ada hak satu sahaja pasal dia tinggal dekat dengan kita, close proximity. Dia ada hak sebagai jiran. Maka ketiga-tiga kategori atau penggolongan ini haruslah kita jaga betul-betul. Kita tak boleh abaikan tanggungjawab kita sebagai seorang jiran terhadap jiran yang lain. Itu di dalam firman Allah Subhanahu SWT perintah daripada Allah supaya kita pelihara. Yang kedua uh, ingin saya kongsikan adalah tentang daripada sunnah baginda Nabi SAW banyak hadis dan juga amalan Nabi yang menunjukkan bahawa betapa prihatinnya Nabi, pedulinya Nabi tentang aspek jiran ini. Kata Nabi SAW, sebenarnya yang diruaihkan Mazala Jibril yusuni biljar hatta dhanantu annahu sayuarrithuhu Kata Nabi adalah Malaikat Jibril sentiasa memesan dan mewasiati aku untuk berbuat baik kepada jiran sehinggakan aku sangkakan jiran aku itu bakal mewarisi harta aku oleh kerana terlalu emfesis sangat terlalu emfesis sangat untuk menjaga hak dan kebajikan jiran dan dipesan berkali-kali oleh Malaikat Jibril kepada Nabi Nabi sangkakan bahawa jiran dia itu bakal mewarisi hartanya ha, tetapi tidak berlaku semikian oleh kerana oleh kerana emfasis sangat terlalu ditekankan sangat kepentingan ini maka Rasulullah ingatkan ataupun Rasulullah aa, boleh jangkakan aa, jiran kita itu bakal mewarisi harta kita dan secara praktikalnya memang realitinya macam tu tuan-tuan dan -tuan, puan kalau kita lihat aa, ada kalanya jiran kita ini merupakan orang yang rapat daripada daripada orang saudara mara kita tu daripada kawan-kawan kita pasal mereka tinggal dekat dengan kita. pasal mereka itu lebih kita bertemu hari-hari lebih daripada kita bertemu adik-beradik kita mungkin mungkin lebih daripada kita bertemu saudara mara. ada ada yang jirannya begitu rapat sampai mereka percaya jiran memberikan kunci spare ada masih lagi ada semangat kejiranan itu bila keluarga dia tu travel ke luar negeri dia berpesan kepada jiran kau boleh tengok-tengokkan aku punya rumah. Ha ni kunci ekstra. Siap lagi kasi, kasi kunci kereta. Bukan apa untuk nak panaskan enjin je, tak kasi pakai tapi panaskan enjin je. <guluh> dia sampai gitu sekali. Mereka percaya jiran. Ha, begitu juga kita lihat uh, semangat kejiranan yang boleh kita dapati uh, waktu zaman-zaman kampung. Eh, kalau nak berbeza uh, kita nak membezakan antara zaman sekarang dengan zaman dulu. Of course zaman dulu semangat Uh, kejiranan ataupun spirit kampung tu lebih terserlah lah eh, mungkin kerana kita dimaklumkan orang dulu kan dia tidak ada border, tidak ada gate dan siapa-siapa sahaja boleh keluar masuk dan nature ataupun uruf uh, keadaan dulu uh, lebih kepada pintu terbuka kalau sekarang semua pintu tutup tak tahu ada orang ke tak ada orang orang pergi kerja balik pun pintu tutup kan jadi dulu dengan sekarang semangat kejiranan mungkin berbeza dan sampai diberitahu oleh orang tua kita percaya sangat mereka kepada jiran sehingga kan kalau anaknya itu nak main-main dengan rumah jiran dia tak kisah pintu buka orang tu boleh masuk lari keluar masuk keluar masuk keluar masuk ya dia tidak tak ada apa-apa jadi sampai waktu sampai waktu makan tengah hari dia akan masakkan sekali dengan anak-anak jirannya sekali makan dan ini saya saya dimaklumkan bukan sahaja untuk orang-orang Melayu ini orang-orang yang bukan Melayu orang yang bukan non muslim semua mereka dengan spirit kampung ini. Nah, ini yang ditekankan oleh Nabi lah. Kadang-kadang jiran kita itu memang kita perlukan dalam masa-masa yang sukar dan dalam masa-masa yang senang kita buat baik. Dan eh? uh, kata Nabi juga eh, dimana pesanan Nabi kepada orang-orang yang menyakiti hati jiran dia tidak akan dapat bau syurga, tidak akan masuk syurga, tidak akan masuk syurga kalau seseorang itu tidak dapat memberikan ketenteraman kepada jirannya disebabkan lidahnya ataupun perbuatannya maknanya kita ini tak akan dapat masuk syurga kalau kita menjadi penyebab uh, jiran kita itu berasa sakit hati ataupun jiran kita itu uh, dizalimi disebabkan perbuatan kita sama ada lisan mahupun perbuatan-perbuatan uh, kita Ha, jadi itu kita mulakan daripada kedudukan Islam eh yang memerintahkan kita supaya memelihara hak-hak jiran. Baiklah. Seterusnya kita perincikan sedikit apakah yang dikatakan jiran? Jiran dari sudut definisinya ataupun dalam dalam Islamnya, dari sudut syar'inya, apakah yang dinamakan jiran apakah orang yang tinggal di blok depan itu namanya jiran ataupun semua dalam blok kita dalam konteks kita lah kita tinggal dalam flat rumah HDB apakah semua daripada tingkat 1 sampai tingkat 40 tu semua jiran kita kanan kiri atas bawah tu semua jiran kita ataupun jiran itu ialah orang yang tinggal di satu kawasan bila nama punggol 21 apakah semua punggol 21 itu jiran kita apakah semua yang berada di kawasan sekeliling Masjid Al-Islah itu jiran kita Ha, itu perlu kita perlu kita uh, bahaskan dan huraikan. Nah, eh, di sini ada beberapa pandangan ulama. Eh, yang pertama yang boleh saya rumuskan yang dinamakan jiran itu berdasar beberapa golongan ulama eh, dikatakan jiran itu ialah mereka yang bila masjid itu laungkan azan mereka mampu untuk dengar. Jadi siapa yang dengar azan itu jiran. Ha. Jadi mungkin konteks kita tak bolehlah kerana orang yang tinggal dekat pun kadang-kadang tak dengar azan eh. itu uh, itu perbahasan ataupun definisi yang pertama interpretasi yang pertama yang kedua ialah sesiapa sahaja yang uh, masuk ke dalam masjid solat bersama-sama itu dikira sebagai jiran dan kita kena mengenal pasti jugalah ambil kira uh, kerana setiap daerah itu mesti ada surau mesti ada masjid jadi setiap daerah kalau ada masjid atau ada surau bila sesiapa yang datang kebiasaannya adalah penduduk-penduduk dalam daerah itu jadi sebab itu ulama memberikan perincian dan uh, satu ukur tara, kalaulah yang datang tu mampu untuk datang, maknanya mereka tinggal close proximity dengan masjid dan semua jemaah-jemaah masjid itu merupakan jiran kalau kita nak ambil pendapat golongan yang kedua ini maka siapa sahaja yang solat di Masjid Al-Islah, itulah jiran kamu ha, tetapi tak bolehlah kata gitu juga kerana orang-orang tu datang juga daripada luar sehingga eh, daripada woodlands datang ke Masjid Al-Islah untuk solat jadi mungkin definisi yang kedua ini tidak boleh kita uh, aplikasikannya. Kemudian yang ketiga merupakan pendapat yang uh, majoriti yang umum yang dipegang oleh sahabat-sahabat yang agung termasuk uh, ibunda kita, Mukminin Muqminin, Aisyah radhiyallahu Anha. Ini dikatakan yang dinamakan jiran ini adalah 40 buah rumah kanan, kiri, setiap jihah iaitu setiap arah sama ada kanan, kiri ataupun atas, bawah, depan dan belakang 40 buah rumah yang melekat. Yang paling dekat lah. Ha, jadi kalau kita ambil pendekatan ini ataupun uh, pandangan yang ketiga ini, uh, kita boleh kira lah kalau rumah kita dalam rumah HDB ini, mana yang, yang, yang melekat, maknanya sangkut yang dekat dengan kita, kita kira sampai 40. Tapi kalau tak sampai 40, kalau dia ada terpisah dengan blok-blok yang lain, maka itu dah bukan jiran lagi. Maknanya, dia punya at least sampai 40. Tapi kalau ada 15, satu satu unit satu floor cuma ada enam kan, ada lapan, ha, maka yang kelima itu jelah jiran kamu. Kemudian kamu kira atas. Kalau kamu tinggal di tingkat 2 mungkin yang atas tu sampai ada beberapa uh, buah rumah mungkin sampai 10 tingkat. Ha, jadi kalau itulah 10 10 unit tu anda punya anda punya jiran. Kemudian di bawah, kemudian di kiri dan di depan ataupun di di belakang. Ini anggaran sahaja dan ini semua ijtihad para ulama dia tak ada perincian daripada daripada bagi Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam jadi kita boleh angkat anggaran sahajalah memberikan anggaran di sini yang penting mana yang terdekat itulah jiran kita apa yang kita termampu itulah jiran kita yang ada hak ke atasnya baik kita pergi ke selanjutnya iaitu di antara hak-hak jiran yang diwajibkan ke atas kita ialah yang pertama Uh, berlaku ihsan ataupun buat baik kepada jiran sama ada melalui perkataan mahupun perbuatan di hak kita terhadap jiran secara umumnya mesti buat baik kepada jiran sama ada perbuatan ataupun dari sudut tingkah laku uh, ini boleh kita terjemahkan dalam kehidupan harian kita kalau kita bertemu dengan jiran sekurang-kurangnya kita greet lah eh, dengan hello, good morning kita buat baik dengannya, kita kalau ada apa-apa yang nak dibantu boleh kita bantu. Kalau dia nak buat majlis apa-apa, contohnya kalau ada majlis kerama keramaian, kita offer, offer. Nah, kerana uh, saya pun pernah, Alhamdulillah dapat jiran yang baik bila kita nak buat open house ke apa, dia akan offer. Oh, you want extra chair, man? I can. Uh, do you want extra space, you can use. Uh, in front of mine is uh, courtyard ni. Cuma dia tak offer dalam rumah je lah. Kalau dia offer dalam rumah tu dah lebih lah, dah another level. Pernah orang tua saya juga buat kerja kahwin Jiran buka rumah dia untuk Untuk uh, terima ataupun untuk accommodate tetamu-tetamu yang overflow uh, Ini dah another level Tuan-tuan perempuan tengok eh, kenapa jiran kadang-kadang boleh terlalu baik dengan kita Masa-masa sukar dia baik dengan kita Disebabkan bila masa-masa senang kita baik dengan mereka eh, Kerana kita orang jenis yang tegur kita kita orang yang pan, yang rajin yang tak berat mulut kita berbual dengan mereka kita tolong mereka sebab itu bila masa-masa sukar itu mungkin mereka akan berikan bantuan kepada kita insya-Allah. Itu yang pertama ihsan. Dan di antara perkara praktikal yang boleh kita lakukan adalah untuk kita hantar makanan ataupun berikan hadiah. Secara umumnya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam tahadu tahabbu iaitu saling beri hadiah kamu akan saling mendapat Uh, saling di, saling tertanam perasaan kasih sayang di antara satu sama yang lain. Jadi kalau jiran kita merupakan orang non Muslim, mungkin uh, dalam munasabah ataupun occasion occasion uh, hari raya mereka, kita boleh hantarkan makanan ataupun hari raya kita, kita boleh hantarkan kongsikan makanan kepada mereka dan mereka akan appreciate. Insya Allah mereka akan appreciate dan mereka akan kasih balik. Hangpaug dan sebagainya lah. Yang penting bukan jenis makanan yang dia nak, tetapi it's how kita punya uh, kita punya apa tu gesture, uh, good gesture ataupun goodwill itu yang yang menyebabkan mereka acknowledge lah kita punya kita punya amalan ya, ataupun kita punya sikap. Kemudian yang kedua ialah kita memelihara dan memberikan keamanan baginya. Pelihara dia pada kita jaga hak-hak uh, jiran kita jaga bukan jaga rumahnya tetapi kita bantu untuk memastikan rumah dia juga dalam keadaan yang tenang dan aman sama ada melalui perkataan kita atau perbuatan kita. Sebagai contoh kita tidak boleh uh, meletakkan sesuatu yang menghalangi daripada jalan uh, menghalang jalan menuju ke rumahnya. Ini juga ada ya eh, diterangkan di dalam di dalam kitab uh, bimbingan mukminin di mana kalau seseorang itu meletakkan sesuatu yang menghalangi jalan aa, kepada rumah jirannya, maka itu juga sesuatu yang dilarang. Practicalitinya pun boleh diaplikasikan dalam kehidupan kita. Kita lihat di dalam estate-estate kita di HDB ada rumah yang di mana kalau flat- flat lama lah contohnya kan semua pandang ke depan aa, bila kita keluar lip itu bila kita jalan terus eh, dan aa, daripada satu rumah ke satu rumah yang lain itu Uh, dia dalam satu lorong tu ada banyak rumah. ini rumah lama yang bukan rumah uh, BTO. Eh so kalaulah sepanjang jalan itu kita meletakkan barang-barang kita yang banyak sampai melalu uh, mengganggu lalu lintas ataupun perjalanan uh, kawan-kawan uh, jiran-jiran kita itu maka itu sesuatu yang tidak dibolehkan. Contohnya kita letak pokok-pokok yang banyak mana nak nak simpan pokok silakan boleh tapi bukanlah nak simpan nak nak buat taman dekat depan tu lah uh, kalau nak nak simpan uh, nak letak surek uh, kita pastikan tempat jalan tu memang boleh dilalui oleh orang ramai dan kalau kita blok uh, maka itu kita menyakiti hati jiran dan yang ketiga adalah berusaha untuk memelihara auratnya auratnya adalah sesuatu uh, kelemahan ataupun sesuatu aibnya jiran ini terdedah dengan aib-aib di dalam rumah kalau kita keluar rumah kita boleh jaga kita boleh tengok diri kita kita boleh jaga keterampilan kita supaya aib-aib kita tidak diketahui orang kerana tak ada orang nak buka aib sendiri aib itu adalah satu kelemahan yang kita tak suka nak tunjukkan kepada orang lain seperti contohnya lah fitrah kita kita kalau tidur kita berdengkur kuat dan ada orang tak suka perkara ini diberitahu kepada orang lain Uh, jadi itu merupakan aib dia Sesuatu kelemahan yang dia rasa dia tak nak bilang orang lain Dan dia tak nak orang lain tahu secara umum Hanya beberapa orang tertentu sahajalah Contohnya orang rumahnya ke Ataupun orang yang pernah tinggal bersamanya eh? Tapi selagi mana jirannya tahu aib Kalau apa yang berlaku dalam rumah Asyik gaduh, suami isteri Asyik pukul bantai Maaf bukan pukul bantai Asyik-asyik marah anak Asyik tengking kan kemudian dia tahu semua segala apa yang berlaku dekat jirannya maka sebagai seorang jiran yang tinggal di sebelah dia tak boleh nak ceritakan perkara ini kepada orang lain dan tak boleh masuk campur kecuali dalam keadaan-keadaan darurat dan yang tertentu sahaja itu yang dimaksudkan menjaga aurat ataupun aib kita punya jiran begitu juga jiran kita tahu rumah adalah satu private space dan kita boleh buat apa sahaja yang di dalam rumah kita dan kadang-kadang terbuka aurat-aurat kita aurat pakaian contohnya uh, seorang ibu yang merupakan suri rumah yang perlu berbuang sampah ke depan eh. kan kadang-kadang dia main sarung sahaja jadi bila dia nak keluar tu mungkin tersilap sikit ternampak rambut jiran dia pun nampak astagfirullahalazim jadi jangan bila orang lain nah ha, itu merupakan aib dia jadi dia tak boleh nak bilang orang lain nah ha, itu contoh contoh sikit jelah eh, daripada contoh-contoh contoh yang banyak dan yang seterusnya yang keempat ialah menjaga rahsia-rahsia jirannya. Kalaulah jirannya itu ada rahsia kemudian dikongsikan kepada anda dan dia mengamanahkan kepada anda supaya tidak bilang orang lain. Contohnya dia ada hutang dengan orang lain dan sehingga kan rumahnya itu diganggu. Maka dia tak boleh bilang orang lain itu adalah rahsia jirannya yang perlu dijaga. Ah ha, maka sebagai seorang yang uh, tinggal dekat dengan jiran kita kalau kita tahu segala rahsia-rahsianya dan rahsia-rahsianya itu dia tidak mahu orang lain tahu kita harus dan wajib untuk memelihara rahsia-rahsia tersebut dan saya rasa kita berhenti sampai sini bagi bahagian yang pertama insyaAllah kita sambung bahagian kedua pada episod berikutnya insyaAllah dalam nak membincangkan hak-hak jiran seterusnya ada banyak ni Ha, ada 10 sebelah ada banyak eh yang baik datang daripada Allah kekurangan datang, daripada diri saya sendiri aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh